Yeah. L28. Bukan dekat racing kan ni. Ni owner dia tengah hisap rokok. Jumpa kat highway pula. Tu noh, share noh. Ya, baik original. Siapa ni kereta apa siapa? Kereta daddy. Macam kereta daddy. Smart kereta dia. Pisang belakang 9.5. Gloria, Gloria. Ada bateri pun lagi tak? Hah? Komen ke kau? Sorok, sorok. Tepi, tepi, tepi. Tarik sikit, tarik sikit. Kau tahu orang Malaysia nak tengok kan?